Rawat itu dulu. Saya guys saya buat live pagian. Saya sedar sih memang bangun awal, jenis bangun awal. Lalu saya sudah bangun, saya tak tidur. Lepas tu saya pun join cikgunya live. Cikgunya Google Meet semua. Masa tu pun cikgu cakap kalau boleh ajaklah mak ayah kan. Tapi saya benda tu ada problem sikit. Saya dengan saya duduk dengan nenek saya. Lepas tu saya biasa dengan nenek saya lah Google Meet semua. Dalam setiap hari juga lah kadang-kadang saya selalu ajak nenek saya duduk sebelah saya. Kita tengok live cikgu sama-sama, Google Meet dengan cikgu sama-sama. Lepas tu kita, cikgu pun dengan nenek saya berkenal, kenal, oh panggil One Miss. Okey lah, sudah saya happy lah, ada orang tu dengan saya tengok di Google Meet cikgu sama-sama. Saya nak cemerlang lah, saya nak berjaya. Saya nak dapat result SPM yang bagus. Saya nak buktikan kat mak saya dulu yang saya boleh. Lepas tu saya nak buktikan yang saya nak belajar kasih sayang nenek saya. Sebab saya sekarang duduk dengan nenek saya, dengan ayah saya. Saya nak buktikan yang saya boleh buat. Bukan nak buktikan, saya nak balas jasa nenek saya lah. Dia selalu bangun awal pagi, buat sarapan untuk saya, buat bekal untuk saya. Lepas tu dia selalu tegur saya kalau saya buat salah, saya buat silap. Duk Felda Kepis kan, ada kawan-kawan dengan budak yang macam ni. Dia tegur-tegur saya. Lepas tu dia selalu macam, kalau saya apa ni, nak solat tu saya tangguh-tangguh, dia tegur saya. So solat cepat bangun, jangan mati tu anytime dia. Saya pun macam, oh betul. So, sejak dari itu saya rasa macam, okey. Saya nak, kalau boleh saya sayang lah. Saya memang saya nenek saya nak balas jasa dia, dengan mak saya. Sesi bagi saya trust the process. Sesi trust the process. Sebab saya tahu dalam hidup ni macam hari ni kita merancang, esok tak semestinya yang jadi apa yang kita rancang. Sebab saya pernah buat jadual macam contohnya hari ni macam ni, esok ni macam tu saya nak buat tapi tak jadi. Lepas tu saya macam kadang-kadang bila kita dah rasa kita dah merancang tapi asyik tak jadi je, kadang-kadang saya nak give up juga. Macam kalau belajar pandai-pandai pun tapi tetap dapat result teruk pun kadang-kadang down juga. Tapi macam cikgu pernah cakap masa satu sesi motivasi tu, apa-apa pun trust the process. Trust the process, 80% tu persediaan, yang selebihnya adalah kita punya usaha semua. Saya pegang kata-kata tu, saya percaya lah. Saya tak nak mengalah apa-apa pun, saya tak nak give up awal. Itu je.